Hari ini kita nak baca buku Pantas Membaca Jawi. Nak bagi bantih belajar bahasa Jawi. Sebab dia lemah bahasa Jawi, jadi kita bagi dia latih untuk baca Jawi dengan guna buku ni. Okay. Ni dah orang bagi satu kat sini. Okey. A. Macam cik sendiri. Alif. Alif. A. A. Ayam. Ayam. Alif. Ya. I. Alif. Ya. I. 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 Ikan. Hmm. Alif. Wa. O. A. Ula. Ni ba. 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 Alif. Ba. Ba. Alif. Ba. Batu. Batu. Ba. Ya. Bi. Ba. Ya. Bi. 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 Bi apa ni? Bilik. Bawah bu. Bawah bu. Bu. Ta. Ta. Tai. Ta. Ta. Alif. Ta. Ta. Alif. Ta. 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 Ta apa? Ta. Ta apa ni? Ta. Alif. Ta apa ni? Tangan. Haa. Ni? En. Ta. Ya. Ti. Ta. Ya. Ti. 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 Tika. Haa. Ta. Wau. Ta. Wau. Tu. Tu tupai. Ja. Jim. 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 Alif. Ja. Jim. Alif. Ja. Ja apa? Jari. Ja. Jaya. Ji. Jaya. Ji. Ji. Jilai. Jawau. Ju. Juba. Ca. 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 Alif. Ca. Ca. Alif. Ca. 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 Ca apa ni? Cato. Caya. Ci. Cica. Cawau. Cu. Cu. Cuko. Ni. Da. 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 Alif. Da. Da apa tu? Da. Daun. Daya. Di. Din. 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 Dawau. Du. Du. Duwe. Ro. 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 Alif. Ro. Ro apa? Ro. Ran. Rantai. Royari. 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 Ri. Ri. Ri apa tu? Ribut. Ribut. Ni. Rowau. Rowau. Ru. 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 Rubu. Rubah. Rubah. Zai. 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 Alif. Zai. Alif. Zai. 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 Zai apa ni? Zai. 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 Zaitun. Zaitun. Zayazi. Zayazi. Zirafa. Zawau. Zawau. Zu. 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 Zul apa? Zu. Zulhi. Zulhijjah. Sin. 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 Ya. Sin. Sin. Alif. Sa. Sin. Alif. Sa. Sa apa? Satu. Sin. Ya. Sin. Ya. Si. Sikat. Sin. Wau. Su. Sudu. Ni. Shin. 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 Alif. Shin. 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 Alif. Sha. Shin. Alif. Sha. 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 Sha apa tu? Sha. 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 Shadab. Syawal. Syawal. Shin. Ya. Shi. Shin. Ya. Shi. Shin. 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 Wau. Shu. Shin. Wau. Shu. Shuro. Shuro. Nga. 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 Alif. Nga. Nga. Alif. Nga. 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 Ya. Ngi. Nga. Ya. Ngi. Nga. Wau. Nga. Wau. Ngu. Nga. Ngi. Ngu. Ni. Pa. Pa. Alif. Pa. Yong. Pak Alif. Pa. Yung. Pak Alif. Pa. Payung. Pak Alif. Pa. Payung. Paya. Pi. Paya. Pi. Pisa. Pawau. Pawau. Pu. Pu. Pokok. Pulau lah. Pulau. Ya. Ka. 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 Pak Alif. Ka. Kasut. Ka. Kasut. Ha. Kaf. Ya. Ki. Kaya. Ki. Kipas. Kawau. Ku. Kucing. Apa ni? Ga. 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 Alif. Ga. Ga. Sing. Ga. Ya. Gi. Gigi. Ga. Wau. Gu. Gu. Gula. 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 Haa. Ni. Ku yang nak jawab tadi. Tengok sini. Lam. Lam. La. La. Alif. Lam. Lam. Alif. Lam.
alif lam do. Lam alif la. La alif la. La apa tu? Labu. Ha, lam la, ya, ya li. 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 Lam waw lu. La waw lu. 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 Lu apa tu? Lubang. Ha, lubang. Hmm, ma ma alif ma mata. Hmm. Miami. Mi? Minum. Ha. Ma wawmu. Mim wawmu. Mim wawmu. Mu? Mulut. Ha. Ha, nun? Nun. Nun alif nun. Nun alif na. Nun alif na. Na? Na. Nasi. Ha. Nun ya ni. Nun ya ni. Surat. Ni apa? Ni? Ni. Ni apa tu? Ni. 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 Nipis. Nipis. Hmm. Na waw nu. Nun waw nu. Nun waw nu. Nu. Nuri. Ha. Wow. Wa alif waw. Wow. Wa alif waw. Wow. Wow. Waw. Waw yawi. Waw wayi. Waw yawi. Waw wi. Apa tu? Wi. Wi se. Ha. Waw. Waw wawu. Waw wawu. Wu. Wu. Wudu. Wudu. Va. Va. Va van. Va alif va. Va alif va. Van. Van. Va ya vi. Va ya vi. Vi. Violin. Va wau vu. Va wau vu. Vu. Ha. Ha. Ha alif ha. Ha alif ha. Harima. Harima. Ha ya hi. Ha ya hi. Hitam. Hitam. Ha wau hu. Ha wau hu. Hutan. Hutan. Yes, yes. Nya. Na, nya. Nya alif nya. Nya alif nya. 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 Nya apa ni? Nya, nya, nyagu. Nya apa ni? Lagu. Nya lagu. Nya apa? Nya nyanyi ke? Ha. Tami. Apa ni? Dia tengah buat apa tu? Nyanyi. Ha, nyanyi. Ni, ni. Nya yanyi. Nya yanyi. Nyo. Nyo. Nya wau nyu. Nya wau nyu. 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 Yay, okay. Habis. Habis buku pertama. Pertama. Untuk kali pertama. Pandai Jawi, pantas membaca Jawi. Don't know what's wrong.